谁是把我送到了这里，乌烟瘴气快要窒息，所有人被囚禁，大门都被锁紧，不断填鸭戏那荒诞教育，靠成绩才能够生存下去，什么才艺梦想都只是垃圾，得的只是美因材施教，他们只要奖杯效率和全国排名，就像白老鼠刻在教科书，定期抽样测试评估，帮你注射药物，然后监督确保隔离不跟环境接触，请不要逼我磕头认错，我的错误只是输在皮肤，我要阐明我的宗旨和宗旨来操你他妈的教育制度。Dan kecil lagi dah pun jadi spesimen. Uji kaji uji lagi walau mati buat lagi. Siapa jadi kalau jadi puji menteri, kalau mati tak peduli. Apa kita cari, apa orang puji, apa orang keji. Indoktrinasi pandang kat depan tapi yang kat belakang dipijak lagi. Lagi. Campur keras binatang kan insan. Yang kat depan dapat penuh belas ihsan. Yang belakang bagai pandang batu nisan. Mana manfaat, apa yang dapat, apa yang pada dah dasar penat. Akan tenang, nafas berat minda sarat pada lapas kata bangsat. Yeah.